Yang paling baru, sawah padi ada, beras tak ada. Lagi yang paling latest, menteri ada, serupa tak ada. Memang betul kita hadapi masalah. Beras sekarang ni naik harga. Kenapa tak ada beras ni? Panik dah semua orang. Nak makan nasi pun tak lepas ni. Ya Allah, Tuhan ku, apa kerajaan Madani dah buat? Sebelum menonton videonya, pastikan Anda sudah menekan tombol like dan subscribe. Halo geng, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya Zainal Satori. Oke geng, sebelum video ini saya mulai, gimana kabarnya kalian semua? Semoga semua yang menonton video ini baik-baik saja, dimurahkan rezekinya, selalu berpikiran yang berpositif dan dijauhkan dari mara bahaya oleh Tuhan Yang Maha Esa. Oke geng, seperti biasa hari ini saya memberikan informasi yang cukup menarik. Ada salah satu warga tempatan Malaysia yang menyindir Perdana Menteri Malaysia karena harga beras di Malaysia naik. Nah, sindirannya itu seperti apa? Oke, nggak berlama-lama, oke, langsung kita saksikan videonya. Ayam ada, telur tak ada, sawit ada, minyak tak ada, tebu ada, gula tak ada. Yang paling baru, sawah padi ada, beras tak ada. Lagi yang paling latest, menteri ada, serupa tak ada. Koknya koyak yang bertapsu tu. Makan. Ini mihon pun aku tanam tau. Tapi ni jadi kat Brazil. Kat sini okey je. Kat sini oke aja. Tak berani menyebutkan dia, geng. Tapi saya tahu tujuannya itu kemana sebenarnya. Tapi oke lah. Dan katanya karena di Malaysia sini harga beras tempatan itu naik, jadi stok pun juga nggak ada atau sangatlah berkurang. Jadi di toko-toko gede-gede itu sangatlah banyak orang yang membeli beras putih, beras tempatan, sangatlah beratur, ada sampai berdorong-dorongan. Bagaimana videonya? Jom langsung kita saksikan videonya, geng. Oh, robo habis lah. Sampai dorong-dorongan, oke. Oh, indah. Itu beli loh, geng, bukan minta, bukan sumbangan, itu beli. Coba bayangkan sampai berdorong-dorongan seperti itu. Dan kira-kira pendapat atau pandangan dari Perdana Menteri Malaysia itu bagaimana ya? Coba langsung kita simak videonya, geng. Memang betul kita hadapi masalah. Beras sekarang ni naik harga. Bawang dari India ekspor harga 40% naik cukai. Ada problem? Yes. Tetapi apa yang kita buat? Kita kata beras putih import nak naik tak boleh kawal. Beras yang dimakan oleh rakyat tak boleh naik. Itu keputusan kita. Tapi apa dia cakap? Beras naik. Ya, kamu nak beli beras mahal import pasal apa? Beliau berucap pada ceramah mega perpaduan Madani Dewan Undangan Negeri Dun Simpang Jeram di Sungai Abung, Muar Johor malam tadi. Hadir sama calon Pakatan Harapan PH Dun Simpang Jeram Nazri Abdul Rahman. Jelas Perdana Menteri kenaikan harga bahan makanan sebenarnya tidak dapat dibendung berikutan masalah global. Namun kerajaan mempunyai mekanisme tertentu bagi mengawal kenaikan harga bahan makanan di peringkat tempatan. Tegasnya satu daripada langkah itu adalah meneruskan program rahmah yang diperkenalkan Allahyarham Datuk Seri Salahuddin Ayub. Beliau turut memberi jaminan akan mempertingkatkan pengeluaran beras tempatan jika berlaku pertambahan permintaan dalam kalangan rakyat. Macam minyak sekarang. Saya dicerca mengatakan tempat. Hari ini menang, esok minyak turun. Ada dengar tak? Tuan-tuan pada kata kat saya tahu. Baik, dengar jawapan saya. Bila saya kata itu, 2008. Masa itu, berapa harga minyak? Saudi, di pasal Universiti Petroleum, Universiti Teknologi, dia kena tahu. Itu 50 sen. Masa itu kita dalam RM1.80, RM1.60.
Jadi saya kata, pasal apa Saudi boleh 50 sen dan kita tinggi sangat? Kita kena turun lah. Baik. Berapa sekarang? Sekarang 2023. Sekarang harga minyak Arab Saudi lebih tinggi dari Malaysia. Itu dia kata orang pergi jemaah haji dia tak bawa kau. Dia tak pakai betul kan dia kata saya dia tak beli minyak, dia pakai dalam. Ya. Harga minyak 2023 di Arab Saudi lebih tinggi dari Malaysia. Kita nak turun macam mana lagi? Kita ada subsidi begitu tinggi dah. 30-40 bilion ringgit subsidi minyak. Subsidi sekarang ni. Baik. Itu jawapan saya. Kerana Arab Saudi itu kita ukuran kerana dia keluaran minyak dia itu berkali-kali ganda daripada kita. Harganya lebih tinggi daripada kita. Kalau menurut saya barang di Malaysia ini sudah lumayan murah loh geng, dibandingkan di negara saya sendiri. Sepatutnya warga tempatan Malaysia itu bangga loh. Karena kenapa? Karena antara kemasukan dan pengeluaran itu sesuai. Contoh, bekerja di sini satu hari mendapatkan 100 ringgit Malaysia. Terus kalau dibelikan beras sudah berapa kilo didapat. Coba kalau bayangkan Anda itu bekerja di tempat saya di Indonesia, satu hari bisa mendapatkan 100.000 rupiah. Nah itu kalau untuk beli beras baru berapa kilo, satu bag pun nggak dapat loh geng. Makanya seharusnya itu lebih bersyukur, harus bangga lah menjadi warga tempatan di Malaysia sini. Ngomong-ngomong masalah barang bersubsidi, oke, barang bersubsidi itu memang hanya untuk warga tempatan. Seperti saya ini tidak boleh membeli barang yang bersubsidi hak warga tempatan Malaysia. Ya, meskipun saya ini mempunyai permit, dokumen yang resmi, mengikuti undang-undang, tapi tetap saja saya warga asing. Jadi saya tetap nggak boleh membeli barang yang bersubsidi di Malaysia. Nah, konon katanya stok beras di Malaysia itu kurang. Nah, di video selanjutnya ini ada salah satu warga tempatan Malaysia, seorang perempuan menjelaskan hal tersebut. Kenapa kok bisa stoknya habis? Tentunya penasaran, jom langsung kita simak videonya. Kenapa tak ada beras ni? Panik dah semua orang. Nak makan nasi pun tak lepas ni. Ya Allah Tuhan ku, apa kerajaan Madani dah buat? Isu beras ni saya antara salah seorang yang belajar banyak juga lah kan. Macam kenapa beras tak cukup? Tak pernah beras tak cukup macam ni. Kenapa tak cukup? Apa yang berlaku? Pertama sekali, antara poin yang kita kena tahu paling penting sebab dia melibatkan seisi dunia, global. Kan apa yang berlaku di peringkat global mempengaruhi apa yang berlaku dekat negara kita. Ni mana-mana negara pun affected lah. India, dia ban ekspor rice. Dia tak lagi ekspor sebanyak mana beras yang dia biasa ekspor sebelum ni. Maksudnya kita sebagai Malaysia yang import banyak daripada India ni dapat sikit je lah beras daripada India. Kenapa India ban pula ekspor ni? Sebab dia orang pun menyimpan beras untuk negara dia orang sendiri. Ada panggil natural disaster kan, bencana, banjir. So dia terpaksa kontrol beras dia untuk keluar supaya rakyat dia dapat beras yang secukupnya berbanding orang luar negara dia. Jadi dia pun ban lah ekspor rice ni, ekspor beras. Susah juga nak cakap temporary ke tidak tu kan. Sebab kalau nak cakap temporary, dia akan bergantung kepada isu climate change pula. Adakah climate change ni temporary sementara ataupun climate change ni akan berterusan? Ketakutan kita, dan memang sebenarnya climate change berterusan lah sebab kita pun tak menjaga bumi seperti yang sepatutnya kita jaga. Jadi climate ni akan sentiasa mengganggu kita, mengganggu bekalan makanan kita, mengganggu negara yang menghasilkan bekalan-bekalan makanan. Apa berlaku bila India kurangkan beras untuk diekspor? Kan kita pun dapat sikit je lah beras daripada India. Kita Malaysia import beras daripada Thailand dengan Vietnam pula. Bila berlaku kekurangan dekat India, so kita akan demand banyak lagi kan beras daripada Thailand dengan Vietnam kan. Demand makin naik tapi supply tu sama. So harga tu dia akan naik lah. That's why that brings us to kenapa harga beras import tinggi. Dan bila bercakap soal beras ni, kita kena
kena tahu dua benda. Kita ada beras import dan kita ada beras lokal, beras tempatan. Beras yang selama ni kita beli, kita tak tahu pun beras tu import kan, sebab nama dia cap rambutan. Ataupun beras-beras yang nama dia kita tak tahu dia bukan tu dia import ke tidak. Cuma cara nak mengenal beras ni import ataupun lokal, dia ada tag tu. Apa kesan beras import yang sikit dah ni? Okey, kesannya ialah orang yang tak dapat cari beras import ni, yang sebelum ni dia biasa je beli beras import ni kan, tapi dia tak sedar pun tu beras import, dia akan pindah ke segmen beras lokal sebab beras import dah tak cukup. Lepas tu dia akan panik sekejap, mana beras lokal? Macam tu. Beras lokal ni pula, kita Malaysia hanya ada sekitar 65% je kita produce kat Malaysia. Maksudnya kita ni Malaysia, walaupun kita ada negeri jelapang padi ke, kita ada Perlis Indra Kayangan ke, kita ada Selangor Sekincan ke, kita produce 65% sahaja beras. 35% lagi beras kita tu ialah beras import. Orang yang tak dapat beras import tu, dia pergi cari beras lokal. Yang sebelum ini 65% tu, makin ramailah orang mencari beras lokal maksudnya. So that is when kita sedar, tak cukup beras. Sebenarnya beras tu cukup, cuma beras tu mahal. Beras lokal, kita ada Akta Kawalan Harga Beras. Okey, kita mengawal harga beras. Jadi harga beras lokal tak naik pun. Cuma dia cepat habis sebab siapa yang guna beras lokal? Para peniaga. Okey, para peniaga ni dia membeli dengan jumlah yang banyak dan dia beli cepat lah kan. Tambah lagi memanik, menakutkan ialah bila ada hoarder. Hoarder ni ialah dia dah panik, macam tak ada beras, aku beli lah. Dia jumpa beras lokal, dia beli buat banyak kan. Sama lah macam waktu kita pandemik dulu yang kita beli sardin buat banyak tu, sampai tak ada siapa dapat makan sardin. Macam itulah situasinya. So ini antara punca kenapa kita rasa beras tak cukup, ataupun memang beras tak cukup di tempat kita. Gimana geng, sudah paham kalian semua kan? Masa nggak paham? Yang menjelaskan pun sudah halus, kalem, dan mudah untuk dicerna. Otomatis kita sudah paham sendiri ya. Sebenarnya bukan hanya di Malaysia saja yang naik itu. Di mana-mana pun naik, di Indonesia pun juga naik. Di mana-mana naik harganya. Jadi ya kita hadapilah, kita lebih rajin lagi lah untuk giat bekerja ya, daripada ngurusin beras-beras itu kan. Yang penting kita bisa untuk membeli beras itu saja lah ya. Semahal apapun kalau kita diberi rezeki yang lebih, kita tetap bisa kok membeli beras itu. Betul tak? Oke, berjumpa lagi dengan saya Jaina Satori, seorang TKI Malaysia. Salam TKI sukses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.